sini. Lu pergi polis pun lah. Pergi yang mari lah, macam woi. Pergi yang mari lah, apa jiwa lu. Pergi yang mari. Sampai sini lu punya tempat. Sampai sini samanya tempat. Samanya bapak punya tempat. Macam jiwa lu. Nah. Pencuri? Saya mah kongke awak sini. Ini macam, boleh ya? Ha? Ini macam kasih kongke. Boleh kah? Curi kita punya buah, ha? Lagi mau mana mana? Maria, lu pakai polis mari. Kalau tolong Maria, saya logo lawa. Ini malam saya logo lawa. Tahu? Ini malam. Kenapa aku hati orang? Hah? Ini bokasannya. Ini bokasannya. Dekat luar ini kepalunya. Dekat luar asannya. Saya jaga. Kau tahu? Maci, bay. Ini macam mana? Sudesh. Mari kita ke sana. Hang tong tang sa wai mian, na ga mo to.我一个人在家，所以我不敢出去。然后他呢，就一直恐吓我。那，你什么龙盖？那，什么盖？妈鸡巴！什么？小歪路。他丢。丢到我们的家，全部外面都是果。我现在一个人在家，所以我不敢出去。妈盖，等等，可惜我了。妈盖。